apa namanya dekat? Nama jauh. Perlu ke tak ada? Tak perlu. Jauh face. Face. Face out. Hah? Sebab tadi bayar dah ambil room. Dah ambil room. Room. Satu. Satu. Kau bila? Dekat sana dah room. Tak payah ha. Manu. Memang kena lagi. Oi. Tak, selain satu lagi ni. Dia dah okey ni, dia tak nak buat macam ni. Tak, aku rasa dah okey. Sebab nanti nak masuk ke dia, masuk ke dia. Masa dia nak ambil part tambourine, itu semua. Dia dah okey lah. Eh, kalau kau nak... Tambourine menjadi jam, John. Boleh. One. Okay, kau ini sekolah.
ada. Malu apa? Hey. Oh, okay. Ah, situ eh. Okay. Ah, situ. Sebab aku, sebab aku tak buat dah patu kita kena sapon. Kalau tak kosong ah. Sama je. Sama je. Hey.